Okay, morning sis baca tok petua dia break customer lagi cikgu tadi Mang Linda. Okay, cikgu try out ambil 4 gig limau untuk hilangkan batuk petua tu. Ambil 4 gig limau pada ya perah. Perah and then campur dengan kicap tu ya. So cikgu try lah. Batuk tu lama gila agak sis baca. Mesti 4 bulan batuk tu dah. So cikgu akan perah limau tu itu. Okay, 4 biji limau lah untuk percubaan tu dah. Korang campur dengan kicap. Kita dengarkan suara cikgu pun dah ragu tu. So this is my option lah. Korang dah. Another option yang berdau aku try ke limau campur dengan kicap. So cikgu ngenak kicap masin, kicap lemak masin. Hal nama yang tu memang favorite cikgu lah. Kicap orang Melaya di tu dah. Okay, just campur dengan limau tadi, air limau tadi. So kita kacau and then okay, segelas ketok lah minum udah hirup tadi berapa gelas, berapa sudut udah dihirup cikgu. So utai tu munyi ke Mang Linda perlu di repeat berapa kali lah. So ngarap ke oleh merek kesembuhan ngagai batuk cikgu melo tu au. Ya, untuk mengelakkan batuk berpanjangan.